Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Roizat, Datuk Dr. Noor Rusli dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa pada hari ini Malaysia mencatatkan bilangan kes pulih daripada jangkitan COVID-19 sebanyak 821 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 adalah 35,606 kes, iaitu bersamaan dengan 73.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes sembuh mengikut negeri adalah seperti berikut. Sabah 372 kes, Selangor 189 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 98 kes, Negeri Sembilan 92 kes, Pulau Pinang 40 kes, Labuan 9 kes, Perak 6 kes, Johor 6 kes, Sarawak 5 kes, Melaka 2 kes dan Terengganu 2 kes. Secara keseluruhannya sehingga 16 November 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 1,103 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 48,520 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 pula adalah 12,601 kes. Untuk makluman, negeri-negeri di Lembah Kelang mencatatkan sebanyak 544 kes positif pada hari ini, iaitu bersama dengan 49.3%. Daripada jumlah ini, sebanyak 484 kes, iaitu 89% adalah daripada kluster-kluster sedia ada. Kluster yang melaporkan kes yang tertinggi adalah kluster tapak bena Daman Lela di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, iaitu sebanyak 385 kes. Negeri Sabah pula mencatatkan sebanyak 288 kes, iaitu bersamaan dengan 26.1% daripada jumlah kes positif pada hari ini. Penurunan kes positif COVID-19 di Sabah menunjukkan keberkesanan tindakan kawalan dan pencegahan penyakit berjangkit yang telah dijalankan secara agresif sejak berlakunya peningkatan kes di sana. Negeri Perak pula mencatatkan 116 kes, iaitu 10.5% daripada keseluruhan kes positif pada hari ini, iaitu peningkatan sebanyak 5.5 kali ganda daripada 21 kes positif semalam. Kebanyakan kes positif di Perak adalah daripada kluster tembok, iaitu sebanyak 111 kes. Sebanyak 139 kes, iaitu 12.6% yang dilaporkan pada hari ini adalah berkaitan dengan kluster-kluster di penjara. Ini melibatkan kluster penjara tembok, iaitu 111 kes, kluster Mantabai iaitu 15 kes, kluster penjara Sandakan 4 kes, kluster penjara Seberang Prime 4 kes, kluster penjara Kepayang 2 kes, kluster Rumah Merah 2 kes dan kluster Benteng Lahad Datu 1 kes. Ingin dimaklumkan daripada 1,103 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, Negeri Selangor melaporkan hanya 1 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Kes tersebut melibatkan seorang warga negara yang tiba daripada negara Arab Saudi. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 392 kes telah dilaporkan, iaitu 385 kes daripada kluster sedia ada, 3 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 4 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Sabah, 288 kes telah dilaporkan, iaitu 55 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 15 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Matabai. 158 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 75 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Selangor, 150 kes telah dilaporkan, iaitu 99 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 24 kes daripada saringan kontak rapat kes positif, 2 kes severe acute respiratory infection dan 25 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Perak, 116 kes telah dilaporkan, iaitu 113 kes daripada kluster sedia ada, 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif, 1 kes severe acute respiratory infection dan 1 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Sembilan, 90 kes telah dilaporkan hari ini, iaitu 84 kes daripada kluster sedia ada,
3 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 3 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Pulau Pinang, 26 kes telah dilaporkan, iaitu 19 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 7 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di negeri Kedah, 10 kes telah dikesan, iaitu 8 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 2 kes daripada lain-lain saringan. Di wilayah Persekutuan Labuan, 8 kes telah dilaporkan, iaitu 4 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 2 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Johor, 8 kes telah dilaporkan, iaitu 5 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 3 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Kelantan, 7 kes telah dilaporkan, iaitu 3 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 4 kes daripada saringan kontak rapat kes positif. Di negeri Terengganu, 4 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 telah dikesan. Di negeri Sarawak, 1 kes daripada kluster sedia ada telah dilaporkan. Di negeri Melaka, 1 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kes dikesan daripada lain-lain saringan. Sehingga kini terdapat 102 kes positif COVID-19 yang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 39 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 4 kes kematian berkaitan COVID-19 pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 313 kes, iaitu bersamaan dengan 0.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 310, iaitu kes nombor 46,590, ialah seorang lelaki warga negara berusia 46 tahun. Beliau meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian 311, iaitu kes nombor 25,297, seorang lelaki warga negara berusia 54 tahun, mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi, meninggal di Hospital Tawau. Kes kematian 312, iaitu kes nombor 40,566, seorang perempuan warga negara berusia 73 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit aritmia jantung, penyakit obstruktif paru-paru kronik dan juga penyakit Alzheimer. Beliau meninggal di Hospital Queen Elizabeth. Kes kematian terakhir ialah kes kematian 313, iaitu kes nombor 38,793, seorang perempuan bukan warga negara berusia 51 tahun, mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit strok. Beliau meninggal di Hospital Tawau. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan terdapat satu kluster baru yang dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster Mantabai. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu dan Penampang di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-22,962 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 22 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Matabai. Penampang. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 23 lagi kes positif. Kesemua kes dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah di penjara wanita Kepayang serta Hospital Queen Elizabeth. Sehingga 16 November 2020, sejumlah 333 individu telah disaring, di mana 24 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 15 kes baru pada hari ini. 306 individu dikesan negatif dan 3 individu masih menunggu keputusan. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuh kepada saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan. Elakkan 3S, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau betul dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelutup muka di tempat awam atau jika bergejala, dan amaran dari Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul.
dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan aktiviti kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan. Orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas, orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi dari pihak WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan kes harian COVID-19 dan ramalan kes COVID-19 di Malaysia mengikut unjuran dan model SER daripada 1 Oktober hingga 15 November 2020. Kita mula dengan kadar jangkitan gelombang ketiga ialah kadar kebolehjangkitan ialah 2.2 dan kita berjaya menurunkan kadar kebolehjangkitan ini kepada 1.5. Jadi pada hari ini kita menggunakan unjuran iaitu unjuran R0 ataupun kebolehjangkitan 0.9 dan juga 1.1 dan kita juga lihat unjuran 1.5. Dan kes pada hari ini ialah kita dapati ialah 1,103 kes dan pada unjuran lebih tinggi daripada 0.9 tetapi lebih rendah pada unjuran 1.1. Sekiranya kalau kes kadar kebolehjangkitan ialah 0.9 bermakna kita jangkakan kes yang kita lihat ataupun diperhatikan ialah 951 kes. Tetapi kalau jangkaan kita ataupun unjuran 1.1 sepatutnya kita mendapat kes hari ini ialah jangkaan kes ialah 1,302 kes. Tapi kes yang kita catatkan ialah 1,103 kes. Oleh itu kita mungkin berjaya menurunkan kadar kebolehjangkitan daripada 1.5 kepada lebih kurang 1 setakat ini. Seterusnya kita lihat pada laporan pergerakan 14 hari taburan kes COVID-19 mengikut daerah di Malaysia. Dan tumpuan adalah di Lembah Kelang melibatkan negeri Selangor, wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya serta negeri Sembilan dan juga negeri Pulau Pinang. Dan kita ada perkembangan baik iaitu di negeri Kedah dan juga negeri Terengganu. Dan kita masih perhatikan iaitu di negeri Melaka, di Melaka Tengah telah pun menjadi jingga. Jadi besar kemungkinan dalam sekali dua akan menjadi zon merah di daerah Melaka Tengah. Tapi kita juga perhatikan iaitu di negeri Johor, iaitu Johor Bahru telah pun menjadi zon kuning dan kita ada pertambahan zon merah di Kota Tinggi, iaitu ada kluster yang baru yang telah dikenal pasti. Seterusnya kalau kita lihat di negeri Sabah dan Sarawak, kita lihat masih keadaan terkawal iaitu keadaan lebih stabil di Sarawak dan juga di Sabah dan juga kita lihat hari ini ada kes-kes yang dicatatkan di Labuan juga semakin berkurangan. Seterusnya dimaklumkan laporan penggembara dan pemalsuan tetap yang dikesan positif COVID-19 dan yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 16 November 2020 adalah sejumlah 1,255 kes. Pada hari ini hanya satu kes import telah dilaporkan iaitu seorang yang pulang daripada Arab Saudi. Setakat 16 November 2020 sebanyak 302 kluster telah dilaporkan dan 140 kluster telah pun tamat tempoh pemantauan dan pengawasan untuk 28 hari termasuk satu kluster pada hari ini iaitu kluster jeram di Kubang Palsu Kedah yang melibatkan 5 kes warga negara dan tiada kes kematian dilaporkan. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 16 November 2020 adalah sejumlah 162 kluster termasuk satu kluster baru pada hari ini. Daripada 162 kluster aktif, 36 kluster ada pertambahan kes baru dan 126 kluster tiada pertambahan kes.
Kita mulakan dengan kluster pertama ialah kluster tapak bina Daman Lela, iaitu hari ini ada pertambahan kes 385 kes menjadikan jumlah kes 1,132 dan kita telah pun menjalankan saringan kepada 3,097 kes. Kluster kedua ialah kluster tembok, ada pertambahan 111 kes dan menjadikan jumlah kes 1,943 dan jumlah yang telah disaring setakat ini ialah 9,392. Kluster hentian masih ada pertambahan 83 kes menjadikan jumlah kes 813. Jumlah yang disaring ialah 7,915. Kluster cegas ada pertambahan 55 kes menjadikan jumlah kes 1,194. Individu yang disaring 4,597. Kluster intan ada pertambahan 16 kes, jumlah kes ialah 154 dan individu disaring 1,643. Kluster baru ialah kluster Matabai di Sabah ada pertambahan 15 kes menjadikan jumlah kes 24, individu disaring adalah 333. Kluster Teratai ada pertambahan 14 kes, jadi jumlah kes adalah 228, individu disaring 580. Kluster Perigi masih ada pertambahan 13 kes, jumlah kes adalah 260 dan jumlah yang disaring 841. Kluster Ria 30 di Tuaran Sabah ada pertambahan 12 kes, jumlah kes adalah 138, jumlah yang disaring 1,712. Kluster Kaya masih ada pertambahan 7 kes menjadikan jumlah kes 806, individu disaring 3,444. Seterusnya kluster Alila di Sabah ada pertambahan 6 kes, jumlah kes 40 dan jumlah yang disaring 317. Kluster Liawan di Sekeningau Sabah ada pertambahan 5 kes, jumlah kes ialah 47, jumlah yang disaring 127. Kluster Jeri di Johor ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah kes 31, jumlah yang disaring 973. Kluster Penjara Seberang Perai ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 557 dan individu disaring 3,254. Kluster Penjara Sandakan ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 437, jumlah yang disaring 1,737. Kluster Lengkok ada pertambahan 4 kes, jumlah kes 273, individu disaring 1,369. Kluster Bayan masih ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah kes 153, individu disaring ialah 3,337. Kluster Sagu King masih ada pertambahan 3 kes, jumlah kes 394 yang individu disaring setakat ini ialah 3,539. Kluster Bah Manggis ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah kes 164, jumlah yang disaring ialah 2,367. Kluster Kuber di Kelantan ada pertambahan 3 kes, jumlah kes 20 dan individu disaring setakat ini ialah 833. Kluster Heaven di Sabah ada pertambahan 3 kes, jumlah kes 16, jumlah yang disaring 172. Kluster Assumption iaitu ada pertambahan 3 kes, jumlah kes 14, jumlah yang disaring 96. Kluster Penjara Kepayang ada pertambahan 2 kes, jumlah yang disaring setakat ini 3,638 dan jumlah kes adalah 1,841. Kluster Rumah Merah masih ada pertambahan 2 kes, jumlah kes adalah 425. Jumlah yang disaring 1,797 individu. Kluster usaha masih ada pertambahan 2 kes, jumlah kes 274 dan jumlah yang disaring 641. Kluster Jaya ada pertambahan 2 kes, jumlah kes 98, jumlah yang disaring 353. Kluster Tinusa di Sabah ada pertambahan 2 kes, jumlah kes 40 dan jumlah yang disaring 593. Kluster Benteng Lahad Datu ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 1,146. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 16,592 individu. Kluster Buntar masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes adalah 104 dan jumlah yang disaring 1,539. Kluster Green Hill di Sarawak masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 91, individu disaring 1,556. Kluster Pematang ada pertambahan 1 kes, jumlah kes adalah 75, individu disaring adalah 1,640. Kluster Karamunting di Sandakan Sabah masih ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 68, individu disaring 77.
Kluster titian di Labuan ada tambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 65, individu disaring 530. Kluster Jalan Bomba di Sandakan Sabah ada tambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 63 dan individu disaring 338. Kluster Berendam di Melaka ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 36. Individu disaring setakat ini ialah 2,404. Kluster Sakti di Sabah ada pertambahan 1 kes, jumlah kes ialah 27, individu disaring ialah 1,488. Jadi kalau kita lihat kepada kluster-kluster yang lain, iaitu Pusat Tahanan Sementara Tawau, Penjara Reman, kluster Bangang-Bangau, kluster 7 Serangkai, kluster Ramai-Ramai, kluster Utama dan kluster Mesta tiada pertambahan kes pada hari ini. Seterusnya dimaklumkan laporan kapasiti harian 61 makmal COVID-19 seluruh negara yang menjalankan ujian RT-PCR pada 15 November 2020 adalah sejumlah 59,390 ujian. Semalam kita berjaya melaksanakan 19,235 ujian bersamaan dengan 32%. Juga dimaklumkan kapasiti harian 3 makmal COVID-19 di negeri Sabah yang menjalankan ujian RT-PCR pada 15 November 2020 adalah sejumlah 2,700 ujian. Semalam kedua-dua makmal berjaya menjalankan 3,576 ujian iaitu bersama dengan 132%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif sampel yang dihantar dari negeri Sabah ke Semenanjung melalui TUDM dan Pos Malaysia adalah sejumlah 50,174 sampel, iaitu dari 15 Oktober hingga 15 November 2020. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen di seluruh negara sehingga 15 November adalah 453,135 ujian. Daripada jumlah tersebut, 8,404 ujian didapati positif iaitu bersamaan dengan 1.9%. Juga dimaklumkan jumlah kumulatif ujian RTK antigen untuk negeri Sabah saja sehingga 15 November adalah sejumlah 153,916 ujian. Daripada jumlah tersebut, 7,327 ujian adalah positif iaitu bersamaan dengan 4.8%. Jadi pada hari ini dapat kita simpulkan 1,103 kes telah dilaporkan positif COVID-19 dengan 1 kluster baru, 4 kes kematian dan juga 1 kes import. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan. Silakan. Hi Tan Sri. In August, it was said that Malaysia is undertaking a nationwide seroprevalence survey for COVID-19 antibodies. Has there been any results from this study? And what can we learn from it about our current situation? Second, what is the breakdown of percentage of Klang Valley cases involving migrant workers? And the third is KKM had said previously that the Tapak Bina Daman Lela cluster had spread to many districts. How did this happen, and is the cluster still contained among construction workers? All right, thank you very much for the 3 questions. The first question with regards to the study. In August, we did report the study. But the study is still ongoing, so we have not concluded the study, and also we are trying to procure the reagent and etc. So there's some delay in the implementation of the study, but it's still ongoing, so we have not concluded the study. Once concluded, we will actually report to the public. Regards to in the Klang Valley, the cases in Klang Valley recently, we have seen a spike. And in fact, last couple of weeks, we have actually informed that density, because of the population density and mobility in Klang Valley, and also we have calculated the infectivity rate is a bit high in Selangor as compared to other states. So this is our concern. And today we noted that there are 2 big clusters. The first cluster is Tapak Bina Daman Lela, and we have additional of 385 cases today. So in total, we have 1,132 positive cases. Nonetheless, we have done our active case detection and screening, and 3,097 cases has been screened.
And positive cases has been isolated, admitted to the hospital, but the negative but close contact to the positive patient has been quarantined in the respective quarantine center. So far in Klang Valley, we have 2 active clusters in the construction site. One is the cluster Merpati, iaitu pembinaan construction site in Kialai A2, and cluster Daman Lela. These are the 2 clusters that we have. Okay, from the cluster Merpati, we have so far there are only 52 cases positive in total, about 160 total of 168 migrant workers, 43. For cluster Daman Lela, so far as of yesterday, we have 747 cases out of the 3,069. Foreign workers 734, and we have our local 13. So majority cases from the construction site are involving foreign workers. And today we have additional cases. So total today is 1,132 out of 3,069 cases being tested. And today, if you include today, total is like 53.7% actually involve foreign workers. Two questions. Soalan pertama, memandangkan terdapat peningkatan kes di negeri dalam lembaga Klang dan negeri Sembilan, adakah KKM sudah membuka semula pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah di MAIPS untuk menampung pesakit COVID-19? Dan soalan kedua, related to Tapak Bina Taman Lela. Tadi Tan Sri dah bagi case breakdown. Nak tanya, kebanyakan bila Tan Sri umumkan kluster ini pada 7 November, mengatakan bahawa case index untuk kluster ini didapati positif hasil saringan tahanan. Jadi nak tanya, adakah kluster ini melibatkan parti juga disebabkan oleh case index tersebut? Dan juga adakah kebanyakan kes since foreigners, adakah mereka pekerja tapak bina yang tinggal di rumah kongsi dalam tapak bina tersebut? Thank you. Terima kasih. Jadi 2 soalan telah diajukan. Jadi saya jawab soalan kedua dulu. Jadi case index untuk kluster Daman Lela, iaitu seorang pekerja warga asing telah ditangkap polis, dan apabila telah ditangkap polis, saringan telah dijalankan dan saringan didapati positif. Dan jadi bila didapati positif, ini adalah pendatang asing dengan izin. Ini bukan parti. Jadi tindakan kita terus kita melihat kepada tempat kerja dan kita menjalankan saringan, dan inilah yang kita telah berjaya mengesan, iaitu kes-kes di kluster Daman Lela. Dan setakat ini tindakan kita menghentikan, iaitu operasi di tempat binaan, iaitu daripada 7 November sehingga hari ini, dan kita akan melihat pada tempoh untuk seminggu untuk menjalankan sanitasi dan juga nyah cemar di kawasan tersebut. Dan hari ini kita PKD akan melaksanakan, iaitu saringan semula, melihat pada kawasan tersebut, dan kalau kawasan tersebut telah pun kita puas hati dengan langkah-langkah yang diambil, mungkin kita akan membebaskan ataupun mereka boleh beroperasi semula. Tetapi mereka yang telah dijangkiti telah dimasukkan ke hospital, dan juga mereka yang terdedah dengan kes-kes yang positif, contohnya di asrama dan sebagainya, telah ditempatkan di pusat kuarantin. Dan setakat ini kita perlu kuarantinkan mereka untuk tempoh 14 hari. Dan jadi tindakan iaitu kesihatan awam telah pun kita jalankan, dan juga langkah-langkah yang seterusnya untuk kita melihat, untuk kita melihat pada majikan untuk mengambil tindakan positif, iaitu menjalankan saringan berkala untuk pekerja-pekerja mereka. Jadi kalau di gelombang kedua, kita telah pun syorkan untuk majikan, iaitu di tapak binaan dan juga keselamatan, untuk melihat kepada saringan ujian COVID-19. Jadi kita sekarang ini ingin syorkan kepada majikan untuk menjalankan ujian secara berkala, dan ini mungkin boleh membantu melihat kepada mengesan pada kes-kes yang positif. Kerana apabila kita mengesan kes-kes yang positif, kita akan hentikan operasi tapak pembinaan ataupun kilang ataupun tempat-tempat yang bekerja. Jadi inilah tindakan kita, mungkin cost efektif, iaitu kalau mereka boleh menjalankan
ringan dah kenal pasti pada peringkat yang awal, jadi kita boleh mencegah penyakit ini daripada menular di kalangan dalam masyarakat tersebut. Inilah tindakan aktif yang kita laksanakan. Dan kita juga telah pun bersiap siaga pada peringkat awal lagi, iaitu kita melihat kepada kebimbangan kita, iaitu kes-kes di Lembah Kelang, di negeri Selangor, Kuala Lumpur dan juga Putrajaya, dan sekarang ini itu termasuk di negeri Sembilan juga. Dan kebimbangan kita telah mula pada bulan 9 lagi, tetapi tindakan kita kena lihat kepada menyeimbangi kesihatan dan juga ekonomi. Jadi kita tak melaksanakan MCO kerana 40% pada ekonomi negara tertumpu di Selangor. Jadi kita melaksanakan CMCO, iaitu pada 14 hari bulan Oktober 2020, dan tindakan kita dah jangkakan kes akan meningkat. Walaupun pada peringkat awal kita banyak bantahan, iaitu melaksanakan CMCO ketika tu zon daerah-daerah tak merah lagi seperti sekarang. Tapi kalau kita tak laksanakan tindakan proaktif dan preemptif, jadi besar kemungkinan kes-kes yang kita kesan di daerah-daerah Selangor, Kuala Lumpur dan sebagainya mungkin meningkat lebih tinggi lagi. Iaitu kalau kita lihat pada permulaan 20 September 2020, gelombang ketiga telah melanda dan kadar keboleh jangkitan semasa itu ialah 2.2. Dan kita berjaya selepas 2 minggu menurunkan keboleh jangkitan kepada 1.5. Hari ini kita lihat keboleh jangkitan untuk negara ialah lebih kurang pada 1.1 dan lebih daripada 0.9. Jadi dianggarkan lebih kurang 1. Jadi kalau kita melihat kepada unjuran iaitu kurang pada 1.1, kita harap dalam tempoh 2 minggu lagi kita boleh lagi mengurangkan keboleh jangkitan, kadar keboleh jangkitan kepada 0.5. Tapi kita tak akan berjaya kalau tidak ada kerjasama daripada orang ramai, iaitu bukan hanya Kementerian Kesihatan ataupun kerajaan yang melaksanakan tindakan, tetapi kita perlu kerjasama, iaitu orang ramai kena patuh kepada SOP. Kalau boleh duduk di rumah, tapi kalau kena keluar daripada rumah untuk urusan penting, pastikan kita patuh. Jadi disiplin sosial itu amat penting dan kepatuhan sosial itu amat penting untuk kita memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Kita lihat negara-negara yang berjaya, mereka mempunyai disiplin yang tinggi, iaitu kepatuhan yang tinggi. Kalau kita patuh kepada SOP dan patuh kepada tindakan kesihatan awam, kita tak perlukan MCO ke ataupun CMCO. Tetapi sebab kepatuhan itu menjadi satu isu, jadi kita terpaksa melaksanakan CMCO untuk penguatkuasaan. Iaitu yang pertama, untuk mereka yang melintas daerah. Jadi kita kena bataskan orang ramai untuk melintas daerah ataupun melintas negeri, sempadan negeri. Kalau kita boleh kawal, jadi kita boleh elakkan jangkitan menular ke negeri-negeri yang zon yang hijau contohnya. Yang kedua ialah kita kawal, iaitu jangkitan dalam komuniti tersebut. Dan salah satu cara mengawal ialah kita amalkan, iaitu SOP yang telah diketengahkan oleh Kementerian Kesihatan. Dan kalau kita lihat kepada setakat ini, memang jangkaan kita iaitu kita lihat kes-kes makin bertambah, dan sekarang ini di hospital kita dah kenal pasti beberapa hospital untuk menampung kes-kes yang bertambah, iaitu kita telah ada institut latihan Kementerian Kesihatan. Setakat ini kita menggunakan 2 blok dan yang sedia ada, dan kita akan tambah kepada 4 blok, dan dengan 4 blok kita akan tingkatkan iaitu katil yang sedia ada kepada 1,800 katil. Dan kita juga boleh tambah lagi blok yang terlibat. Setakat ni kalau kita menggunakan satu bilik 2 orang, kita boleh dapat 4,200 katil daripada situ. Dan juga di Hospital Sungai Buloh kita lihat kita menggunakan pusat kusta di Hospital Sungai Buloh, dan itu membantu kita setakat ni. Dan di Hospital Kuala Lumpur kita ada blok lama, iaitu blok maternity
HKL yang telah pun kita kosongkan, iaitu kita dah ada hospital wanita dan kanak-kanak. Jadi blok tersebut kita guna pakai untuk menjadikan pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah. Dan kita juga melihat kepada hospital rehab ceras, iaitu mungkin kita akan menggunakan tambah katil di situ, dan setakat ni kita boleh menambah 230 katil di situ. Dan kita boleh mengguna pakai, iaitu hospital di Angkatan Tentera Malaysia juga. Dan sekarang ni kita menggunakan fasilitis Kementerian Kesihatan yang sedia ada dulu. Kalau terpaksa, baru kita membuka, iaitu hospital sementara MAIPS. Setakat ni kita tak perlu lagi, kita masih ada fasilitis di Kementerian Kesihatan untuk menampung pesakit-pesakit yang semakin bertambah. Hi, Tan Sri. So I have one question. So I would like to ask you about the effectiveness of implementation of CMCO in Klang Valley. So we know that it had already started since October 14, but now cases in Klang Valley unfortunately is higher than Sabah now. So would you say that the CMCO actually already failed, or yeah, that's my question. Thank you. Thank you very much. I don't consider CMCO as failed, but this is the activity. See, the activity that we are doing is a public health intervention, and we are taking all the public health measures to contain and curb the spread of the infection. More importantly, we do know the option of MCO or CMCO. Why? Because we need to strike the right balance between health and economy, strike the right balance between life and livelihood. So the only best justification for this and strike this balance is adopt the CMCO. Because if we were to implement the MCO, the cost of the impact of the economy is very high. So that's the reason why we opted for CMCO, but we need to balance it out. But more importantly is the collaboration and of the onus is of each individual if they can comply to the SOP, particularly the social sectors. Economic sectors, we know that because we want to allow the economic sector to continue to function, and but the social sector we can control. So if the public can control and help the Ministry of Health to break the chain of infection. If possible, stay at home. If you have to come out from the house, make sure that you comply to the SOP. So that's, I think we can make it if we have the full collaboration from the public. This is important for us to move forward. And you have seen that if we are using the CMCO exactly the same in Sabah, and we managed to contain, reduce the infection in Sabah, at least we have not seen an exponential surge of cases. We do have a surge of cases on the 24th of October, 26th of October, and as well as 6th of November. But this is due to the outbreak and the massive screening done in the prison, for example. So we have a spike there. So by looking to Klang Valley, it's not in the community yet, but it's in basically the construction site workers. So now we have not seen in any individuals involved in this, for example, near the cluster Daman Lela, but mainly confined to the construction worker. So if that's so far, I think the active case detection is been done, and the screening continue to do the screening. Hopefully, we will contain the infection within the construction worker as soon as possible. So I don't see CMCO is a failure. It is an option for us to balance out, to strike the right balance. So certainly, if you ask me, then we go all out for health and life, basically to implement MCO. But it's going to be very costly. So the impact is very costly. Because of that, we have to balance it out with CMCO. And so far, I think it has worked well, but it takes a bit longer time as compared to MCO. Perhaps if you implement MCO, put everyone at home for 2 weeks, we can break the chain of infection. But because there's still movement, and there's still movement, and that's the issue that we hope that we can reduce the movement. And so now we are reducing the movement. We can see from 2.2 down to 1.5, the infectivity rate. Now it's basically less than 1.1, but it's more than 0.9. So it's hovering around 1.
So if in the next 2 weeks we can increase our activities and intervention, I'm sure that we can bring down the cases. So this is our projection, this is our modelling. Obviously, most of you have actually read the Imperial College modelling, but the Imperial College modelling is also depend on our activity of public health intervention. So if our intervention is good, for example, on the 10th of November, projected about 4,400 cases, but we only have 869 cases. So which means we are much, our modelling is much accurate as compared to the Imperial College. But nonetheless, having said that, so we need to continue to step up our public health measures as well as intervention. Satu soalan saja. Di Kelantan 3 hari berturut-turut merekodkan kes baharu dan hari ini ada 7 kes termasuk 4 saringan kontak rapat kes positif. Jadi apakah ada keperluan untuk KKM mencadangkan pelaksanaan PKPB ataupun kes di negeri Kelantan masih dalam kawalan? Terima kasih. Terima kasih. Setakat ini kita lihat PKPP ada 3 negeri, iaitu negeri Perlis, Kelantan dan juga negeri Pahang. Dan walaupun kita ada jangkitan 1-2 kes, tapi Kelantan ialah kes import daripada zon merah. Jadi bila balik ke negeri Kelantan dan menjangkiti keluarga dan kes kontak positif, kita melaksanakan pengesanan kes aktif dan kita dapat kesan. Tapi kita lihat juga kepada perkembangan, iaitu negeri-negeri lain, contohnya di Kedah. Jadi satu masa dulu kita lihat negeri Kedah ada kes-kes yang zon ataupun daerah yang merah, sekarang dah kurang dah. Dan juga kita lihat Terengganu, iaitu aktiviti kita di Dungun contohnya, di Mukim Rasau, kita mengambil tindakan cepat dan kita dapat mengawal. Jadi dan juga di negeri Johor, iaitu kita lihat kepada kluster Kempas, iaitu di Institut Latihan Kementerian Kesihatan. Kita PKPD kan kawasan tersebut. Hari ini pun telah ditamatkan PKPD tersebut. Tapi kita ada satu kluster baru, iaitu di Kota Tinggi. Jadi kita melihat pada tindakan kita, iaitu CMCO untuk tempoh 2 minggu. Kita mula pada 6 November 2020, tetapi selepas 2 minggu, mungkin pada 20 November, kita akan lihat kembali perkembangan yang baik, iaitu di Kedah, di Terengganu dan juga di Johor. Kalau perkembangan yang baik, mungkin kita akan pertimbangkan untuk kembali kepada RMCO ataupun PKPP. Jadi tetapi kita kena lihat kepada bagaimana kita boleh melindungi negeri-negeri yang sudah dikategorikan ialah negeri hijau. Jadi kalau kita kena lihat macam mana kita boleh melihat kepada saringan mereka yang kembali daripada negeri ataupun daerah merah, zon merah kepada zon hijau. Jadi kita akan lihat pada tindakan kita untuk melindungi negeri-negeri hijau. Setakat ni 3, mungkin insya-Allah 4 hari lagi kalau perkembangannya semakin baik, kita akan pertingkatkan kepada 6. Dan tindakan kita ialah melindungi negeri 6 negeri ini dengan aktiviti-aktiviti kesihatan awam yang telah dikenal pasti, dan juga pastikan mereka yang kembali daripada negeri ataupun daerah-daerah yang merah disaring dan diuji dan sebagainya. Okey, terima kasih. Kalau tak ada lagi soalan, saya ingin memperingatkan diri saya dan juga orang ramai untuk kita patuh kepada SOP. Dan kalau tak ada aktiviti yang penting di luar, duduk di rumah. Jadi kalau terpaksa keluar dari rumah, pastikan kita patuh kepada SOP. Dan kita kena jaga kita kena jaga keluarga kita menjaga masyarakat dan juga negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua.